Okay, sekarang ni Safa nak buat warna apa? Pink. Pink. Okay, let's go. 3, 2, go! Cuba cerita sikit macam mana nak selesaikan masalah ni. Tak boleh cerita? Okay, tak apa. Teruskan. Ping, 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 ping. Sorry, I want change color. I nak hijau. Adakah Safa sudah akan berjaya? Sejak bila main ni? Dah berapa hari? Hijau, hijau, hijau. Saya tengok, saya dah tahu dah. See, sekejap, wait. Ni, ni, ni. Ni kan? Ni pergi sini, pusing. Pusing. Turun. Kebahan ni. Haa, see? Another two color. Tak boleh. Si, kam, ayah tolong. Tengok. Wait. Oh, patutlah tak boleh. Okay, now you settle it. Oh, the one. Tengok eh, wait. Boleh? Ah, okay. Cannot kah, ayah? Oh, ini sangat senang. Oh, I do a mistake. See? Yes, ayah berjaya. Defy. Anda gagal? Gagal.